Baru. Terima kasih Tuan Ketua. Ini spesifik lah tadi untuk Sarawak. Ya, Menteri kerana telah memberi jawapan. Jawapan kepada soalan lanang mungkin berkaitan dengan harga tiket di musim perayaan. Tetapi saya nak bangkitkan perkara kadar tiket ini di luar musim perayaan. Sebagai contohnya masa sekarang ini tidak ada apa-apa perayaan. Saya ingin bertanya kepada kerajaan, apakah langkah ataupun tindakan yang boleh dibuat oleh kerajaan untuk mengawal harga tiket di luar musim perayaan? Saya bagi contoh. Pada hari ini, saya buka website MAS. Penerbangan daripada Kota Baru ke Kuala Lumpur, sebab Kota Baru Kuala Lumpur ni banyak, lebih daripada 40 penerbangan satu hari. Untuk MAS, untuk jam 6.15 minit hari ini, untuk business class, RM1,919. Ini bukan musim perayaan. Begitu juga kalau kita tengok di economy class, begitu juga mencecah 500 lebih. Ini destinasi yang mempunyai banyak penerbangan. Jadi soalan saya sebagaimana lanang juga tadi, bagaimanakah kerajaan ataupun apakah mekanisme yang ada kepada kerajaan sekarang ini untuk menetapkan sama ada harga siling ataupun kawalan harga yang berpatutan untuk penerbangan khususnya MAS sebagaimana yang dibuat oleh penerbangan-penerbangan yang lain. Terima kasih. Terima kasih Tuan Ketua, terima kasih Yang Berhormat Kota Baru. Memang kita mengambil berat berkenaan dengan isu-isu peningkatan harga ini pada musim-musim biasa ataupun hari-hari biasa selain daripada musim perayaan. Spesifik kepada sektor Kuala Lumpur Kota Baru ini, kita akan kaji, kita akan siasat mengapa ada satu peningkatan harga yang begitu keterlaluan mengikut Yang Berhormat Kota Baru. Memang benar bahawa dari segi implikasinya kepada harga tiket kapal terbang pada hari-hari biasa juga akan diambil kira. Itu sebabnya saya mengatakan bahawa satu kajian menyeluruh sedang dimutamadkan. Kita belum memastikan sama ada pendekatan harga siling ataupun pendekatan lain yang akan digunakan. Pokoknya ialah kita akan memastikan bahawa apa-apa keputusan dasar yang akan dibuat oleh kementerian tidak akan menyebabkan implikasi negatif kepada harga tiket kapal terbang pada hari-hari biasa. Saya rasa semua boleh bersetuju bahawa tak guna kalau kita menetapkan harga siling pada musim perayaan, tetapi pada hari-hari biasa harga tiket kapal terbang itu tak dapat dikawal. Jadi satu kajian menyeluruh sedang dibuat dikaji oleh pihak MAFCOM dan kita akan mengutamakan formula ini supaya memastikan harga tiket kapal terbang berpatutan untuk rakyat Malaysia, terutamanya untuk sektor domestik. Dasarnya ialah kita akan memastikan harga yang lebih berpatutan untuk semua rakyat Malaysia untuk berhubung antara satu sama lain dan terutamanya sektor-sektor domestik. Terima kasih.